نخصا لهذه النية الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اشرح صدورنا وزدنا علما نافعا واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا، برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. Ya, yang akan datang muka surat 220 ya. Oke, kita mulakan dengan kasmah ya. Oke, mulai dari kasmah. Assalamualaikum semua. Assalamualaikum. Saya keluar, lepas itu saya masuk balik ya. Ya, oke. Bismillahirrahmanirrahim. Falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma yunusalamma amanu kashafna. Assalamualaikum. Dunia wa matanahum ilahi walau syaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an apa anta takrihu hatta tukrihun nasa hatta tuk apa anta tukrihun nasa hatta yakunu mini wa ma kana linafsin an tu'mina illa bi'ismillah wa yaj'alu rijsa 'ala alladhina la ya'qilun qul inzuru ma'a السماواتي والأرض وما تخفي الآيات والنذر عن mana yang belum baca tu jangan ganggu orang yang baca. Afia,
Belum yuk, okay. Yang taziruna illa mithla ayyamil ladzina khalau min qablihim. Kul fantaziru. Kul fantaziru. Fantaziru inni ma'akum minal munzirin. Thumma nunajji rusulana walladzina amanu. Kadzalika haqqan alaina ma'asri alaina nunjil mu'minin. Qul ya ayyuhan nasu in kuntum fi shakkim min dini wala budul ladzina ta'buduna min dunillahi walakin a'budullaha alladzi watawaffaku. Walakin a'budu allaha alladhi yatawaffakum. Walakin a'budu allaha alladhi yatawaffakum. Wa umirtu an akuna minal mu'minin. Wa an aqim wajhaka lid-dini hanifan wala takunanna minal musyrikin wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruka. Ain dengan kaf ya. La yanfa'uka ma la yanfa'uka wa la yadurruka. Ma la yanfa'uka wa la yadurruk. Fa'in fa'alta fa'innaka idzan minaz zalimin. Terima kasih Ustazah. Ya, sama-sama. Izan, ya? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa in yamsaskallahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli fala radda li fadli. Roh itu kurang, berapa arker roh? 6. Mat lazim kan? Fala radda li fadli. Fala radda li fadli. Yusibu bihi man yasha'u min ibadih. Wahuwal ghafurur rahim.
ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi وَمَنْ ضَلَّ فَإِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا وَمَا أَنَا عَلَيْكُمْ بِوَكِيلٍ وَاتَّبِعْ مَا يُوحَى إِلَيْكَ وَاصْبِرْ حَتَّى يَحْكُمَ اللَّهُ وَهُوَ خَيْرُ الْحَاكِمِينَ. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra. Kitabun uhkimat ayatuhu summa fussilat min ladun hakimin khabir. Alla ta'budu illallah ha innani lakum minhu nadhirun wa bashir wa anistaghfir rabbakum summa tubu ilayhi yumatti' mata'an hasana ila ajalin musamman wa yu'ti kulladhi fadlin fadlah wa in tawallaw fa inni akhafu alaykum azaba yawmin kabir. Ilallahi marji'ukum wa huwa ala kulli shay'in qadir ala innahum yasnuna sudurahum liyastakfu min arjalamu ya min liyastakhfu min hu ala ala hina yastakhshuna thiyabahum ya'lamu ma yusiruna wa ma yu'linun innahu alimun bidhatis sudur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma min da fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lam mustaqarraha. Ala Allah rizquha, dia punya roh tadi tekan. Inna ala Allah rizquha. Ah, dia mencet cepat sangat aja, dia rohnya kurang jelas kan. Illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaudaaha kullun fi kitabim mubin. Sedang ngaji ya. Wa huwa alladhi khalaqas samawati wal arda fi sittati tati ayyamin wa kana arshuhu alal ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tadi tanwin yung pawaw ya. Fi sittati ayyamin min. Nah, itu dengungkan tanwin yung pawaw. Fi sittati
ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه Terus, ala? Ala yawma ya'tihim laisa masrufan anhum wa haqa bihim. Ya, kalau cepat sangat di anhumnya, tadilah izhar dengan mim tadi ya. Ala yawma ya'tihim laisa masrufan anhum wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Walain adzaknal insana mim walain adzaknal insana minna rahmatan thumma nazaknaha minhu innahu layausun kafur ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب مسته ليقولن ذهب السيئات عني أوكي سأذا إنه لفرح فخور إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير وأجر كبير وأجر كبير فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه لولا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل banyak salah lah Ustaz Zahab. Bukan salah. Dia tak salah ni. Salahnya macam kejelasan huruf-huruf yang di ujung sebab nak meneruskan ke depan tu. Ha, sehingga dia punya kadang-kadang makhraj dia menjadi lari sikit, ya kan? Macam had memang dah jauh kan macam kalau kita anhu punya kan. Hu tu dekat-dekat. Ha ni dekat tekak bawah. Wa dekat bibir kan jauh. Bila kita dia kita jelaskan apa tu, kita cepat beralih kepada wa. Jadi hu tu tertinggal dia kadang-kadang. Itu je. Okey, dia menyambil. Jadi kena tekankan betul-betul jangan cepat sangat menuju ke depannya kan. Macam wa ma miyada bantil ardiin. Dia juga walaupun dia satu harga, tapi jangan cepat sangat kan. Dia cepat tu yang dia kurang tekanan itu kurang tu. Ha, sifat-sifat dia kan. Ha. Betul tu yang lain-lain. Okey, hukum dah okey dah. Jadi, di illa. Ha, nak jelaskan yang ujung tu. Yang ujung yang pendek tu kan.
Bila dia nak menuju huruf yang di depan. Bila kita terlalu laju, kadang-kadang dia tertinggal. Sama ada sifat dia atau makhraj dia. Macam kita nak, saya tahu. Macam selalu kita nak menzahirkan atau mengizharkan mim yang izhar syafawi kan. Mana dia izhar syafawi. Selalu memang. Kadang-kadang terdapat juga di situ kurangnya tekanan pada makhraj mim. Ya. Mana sini izhar ya tadi. Mana-mana lah saya tengok siapa yang baca. Kadang-kadang memang dia tujuannya bagus untuk mengizharkan. Ayat ke-8 tu ke? Ayat ke-8 ya. Itu ayat tihim ya. Ala yauma ya'tihim lay. Him tu kena relax sikit. Him tidak terlalu lama, tidak terlalu cepat. Kalau ala yauma ya'tihim lay. Jadi yang ada terlalu cepat. Jadi mimnya kuranglah zahirkannya. Kezahirannya atau kejelasannya kurang. Artinya kita nak tekankan jangan terlalu laju untuk menzahirkan sesuatu hukum-hukum tersebut. Tak kiralah mim ke nun ke. Kadang-kadang macam minha gitu juga kan. Minha. Dia lama sangat. Cepat sangat. Minha. Kita nak jelaskan dia betul-betul pada makhrajnya. Tiba-tiba kita tekan lama. Pun jadi dengung juga. Ya. Kita cepatkan minha pun tak tekan juga. Ujung lidah tu tak menekan pada makhrajnya dengan betul. Nah, itu je. Yang nak elakkan tu jangan kita tekan terlalu cepat sebab kita nak elakkan takut terdengung, takut terlama kan. Biasa aja buat. Biasa sebut dia dengan yang sempurnanya lah. Lepas tu tarik ke depan ya, berlalukan ke depan. Jadi jangan cepat sangat, jangan terlalu lambat itu aja, okey. Kita teruskan siapa yang berikutnya? Samsiah ya. Saya. Okey. Okey. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Am yaquluna iftara. Qul fa'tu bi ashri suwarin mislihi muftarayatin wad'u man istata'tum. Wad'u man istata'tum. In kuntum sadiqin fa illam yastajibu lakum fa'lamu innama unzila bi ilmi Allahi wa an la ilaha illa hu wa an la ilaha illa hu. Allah tu lebih kan. Nah, saya ingat mak apa ni? Mak wajib. Bukan. Mak wajib. Majais. Majais, mak wajib. Ya. Lagi, satu lagi. Saya ingat. Satu lagi. Dia khas ni kan. Ingat, la ilaha illallah kan. Untuk mentauhidkan. Mat kebesaran, mat ta'zim. Mat ta'zim. Jadi khususkan nampak memang macam majaiz lah kan. Ini mat ta'zim. Ya. Sama je 4 atau 5 juga. Kadang-kadang mengatakan 6 lagi satu pendapatnya. Okey. Wa an la ilaha illahu fahal antum muslimun. Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u وَهَبِطَ مَا صَنَعُوا فِيهَا وَبَاطِلٌ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ
أَفَمَنْ كَانَ عَلَى بَيِّنَةٍ مِّنْ رَبِّهِ وَيَتْلُوهُ شَاهِدٌ مِّنْ وَمِنْ قَبْلِهِ كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر من الأحزاب فإن رموئدهم وَمَنْ يَكْفُرْ بِهِ مِنَ الْأَحْزَابِ فَالنَّارُ مَوْعِدُهُ فَلَا تَكُ فِي مِرْيَةٍ مِّنْهُ إِنَّهُ الْحَقُّ وَجِبُ الْغُنَّانُ إِنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يُؤْمِنُونَ منون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون. Nah, kalau boleh sini tuh di hamasan, tekan hamas di sini. Al-Asadi. Nah, kanan dia sofir. Ada angin ya. Ada angin. Keras kan angin dia lagi sekali lagi. Keluar, lepas dia kan. Nah, selarilah dia punya hamasnya dengan sofirnya sekali ini kan. Nah, ada kadang-kadang yang lain tuh ada hamas tapi tidak sakit. Nah, bila ada tekanan dua-dua tuh, siapa tuh? Tamsiah tuh coba dia punya tekan, dia punya apa? Mic itu tutup sekejap. Eh? Oke, jadi dia kata itu ya. Nah, jadi begitu juga dengan kho, lepaskan. Khirot, khi. Nah, contoh. Ya. Tekan sikit, lepaskan. Dia lepaskan, nah, itu ada apa? Keluarlah dia punya roho wadah. Nah, macam itu. Ya. Roho. Ya. Akhirati. Nah, dia makhluk itu betul lah. Tinggal tekan ya. Tekanan buat sikit ya. Biar dia terlepas. Berlalu dia macam itu. Ah. Nah, macam itu. Akhirati. Nah, sama dia berbaris ke. Ataupun dia mati sukun ya. Oke, terus. Iya, Ustazah. Oke, okay, ya kok ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rosita ya? Ya, saya. Oke. Okay. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ulaika lam yakunu mu'jizina fil ardi wa ma kana lahum min dunillah. وَمَا كَانَ لَهُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ مِنْ أَوْلِيَاءَ يُضَاعَفُ لَهُمُ الْعَذَابَ مَا كَانُوا يَسْتَطِيعُونَ سِبِكَ يَسْ مَتَنْ تَقْبَلِي مَا كَانُوا يَسْتَطِي يَسْتَ يَسْتَ نِيُطِي وَرُدُ بَعْدَكَ أَطْوَيْ مَا كَانُوا يَسْتَطِيعُونَ السَّمْعَ وَمَا كَانُوا يُبْصِرُونَ أُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ وَضَلَّ عَنْهُم مَّا كَانُوا يَفْتَرُونَ لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون
الأخسرون هم الأخسرون لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين. Bunyi siapa punya? Ada bunyi-bunyi ya? Mama boleh mute kamu. Ya. Karena kita bercakap, kita dengar. Tak macam ada bunyi benda lain. Eh? Bukan? Okay, okay. Alla ta'budu illa Allah inni akhafu 'alaykum 'adhab yawmin alim wa qala al-mala'u alladhina kafaru min qawmihi ma naraka illa bashara مَا نَرَاكَ إِلَّا بَشَرًا مِثْلَنَا وَمَا نَرَاكَ اتَّبَعَكَ إِلَّا الَّذِينَ هُمْ أَرَاذِلُنَا بَادِي إِلَّا الَّذِينَ هُمْ أَرَاذِلُنَا بَادِي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل jangan lantun dia punya dot ya min fadlin bal nadhunnukum kadhibin qala ya qaumi ara'aytum in kuntu 'ala bayyinatin dari ya dia syadda 'ala bayyinatin قَالَ يَا قَوْمِ أَرَأَيْتُمْ إِن كُنتُ عَلَى بَيِّنَةٍ مِّن رَّبِّي وَآتَانِي رَحْمَةً مِّنْ عِندِهِ فَأُمِّيَتْ عَلَيْكُمْ أَنُلْزِمُكُمُهَا وَأَنْتُمْ لَهَا كَارِهُونَ sama-sama Zanaria ya? Ya saya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ya qaumi la as'alukum 'alaihi mala in ajriya illa 'ala Allah wa ma ana bitaridil ladzina amanu amanu ada kalau berhenti dua ya terus tu kalau boleh lebih dua, memang lebih dua pun empat atau lima atau lima. Kau dia cepat ladinya, jangan lidah tu jangan dimencelupkan ya. Lebarnya. Ya qaridil ladhi ladhi. Nah, lebarkan. Nah, ini bisa dia kan? Dia kan termasuk yang lembut juga kan? Bitaridil ladzina amanu innahum mulaqu rabbihim. Kenapa kalau terus dia dua? Tadi berhenti dia lebih dua. Terbalik tak cukup. Dia terus. Dia ingat dapat tu.
Ingat dah empat tadi tak cukup Ustaz. Ah. Lebih dua. Yang lebih tadi macam berhenti tadi lebih dua dengar ya. Bila terus tu macam dua je. Ya, ingat waqaf balik semula dia jadi asli sebab tak wasol tak jadilah hukumnya. Bila wasol dia jadi man apa? Wasol jadi man apa tu? Ma'lin. Ma'lin. Ma'rid li sukun. Dia tak ada ma'rid li sukun. Ma'lin Ustaz. Ma'lin Ustaz. Ma'lin pun bukan. Ma asli. Is. Ha? Ma wajib. Amanu tu kan? Mak dah mak badan. Huruf hamzah. Dalam dua kali kalimah bila sambung. Mak jaiz. Huruf lin tak ada kat situ, mana ada mak lin. Okey, terus. Wow, bukan huruf lin Ustazah. Mana? Wow itu? Huruf mat kan sebenarnya dari hadapan. Kalau jadi huruf lin, wow itu mesti dari atas sebenarnya. Okey, lin untuk atas saja ya. Huruf lin dua. Apa ya. Dia? Wow dan ya. Ya, kemudian baris sebelumnya atas ke bawah ke depan? Atas. Karena wow ini baris depan dah jadi huruf mat lah dia. Huruf mat asli. Asli lah asalnya kan? Mat asli. Bila jumpa dengan hamzah jadi mat jaiz mufasih. Kalau dia huruf lin ada wow sebelumnya baris atas. Now, anau, amanau, itu baru huruf lin. Itu pun belum jadi matlin. Tak semestinya ada huruf lin jadi matlin kan? Bila nak jadi matlin, selepas huruf lin ada huruf yang disukunkan. Ni mana ada huruf huruf selepas huruf ni tak ada disukunkan pun, huruf lin pun tak ada, mana dua-dua tak ada ya. Yang ada hanya huruf mat. Huruf mat dengan huruf lin lain. Okey. Ingatkan huruf lin tu huruf mat? Tak. Huruf lin tu jadi huruf jadi mat dia apabila ada sesuatu. Ada mengikut kaedah itu selepas huruf lin ada huruf disukunkan. Baru jadi mat lin. Ya. Okey. Wama boleh wama. Nak baca berhenti ke nak baca terus cuba? Cuba berhentilah panjang. Okey, dua harakat. وَمَا أَنَا بِطَارِدِ الَّذِينَ آمَنُوا إِنَّهُمْ مُلَاقُو رَبِّهِمْ. Apa kat situ? Nun sab dua ada, mim jumpa mim ada, wajibul gunnah ada, mim jumpa mim, idwa mim lain. Atau idwa syafawi lah, mim lain syafawi. Itu sama ya. Dua-dua tu berdengung. إِنَّهُمْ mulaku. Itu mak asli ya. Innahum mulaku rabbihim walakinni arakum. Walakinni arakum qawman tajhalun. Kan ifahnya? Walakinni. Itu jadi mat apa dia? Terus? Jaiz ya. Mat jumpa hamzah dalam dua kali. Ada dengung, ada mat. Wajib pun ada, mat jaiz pun ada ya. Walakinni arakum qawma. Ifah lagi. Qawma. Walakinni arakum qauman tajhalun wa ya qaumi man yansurur wa ya qaumi man jumpa ya mai mai yang dua-dua dengung idgham satu ikhfa satu mai yang ya, dua-dua. Wala qaumi may yansuruni minallahi in tarattuhum. Afala tazakkarun. Wala aqulu lakum indi khazainullahi wala a'lamul ghaiba wala aqul. Bila berhenti apa dia?
Ma'arid disukun. Ha, ma'arid disukun. Okey, wala balik. Wala a'lamul. Wala a'lamul ghaiba wala aqulu inni malakum wala aqulu lillazina tazir. Wala balik. Wala aqulu. Wala aqulu wala jaiz. Wala aqulu lillazina tazdari. Wala aqulu lillazina tazdari a'yunukum lan yu'tiyakumullahu khaira. Allahu a'lamu bima fi anfusihim inni izal lam ini dengung dan mat kan inni izal laminaz zalimin qalu ya nuhu qad jadaltana fa aksar tajiza fa aksar tajidalana fa atina bima ta'iduna in kunta min nah berarti itu labeh kan boleh min in kunta minas sadiqin qala innama ta kan qala innama ta tikum ya ada titik bawah. Qala innama ya'tikum bihillahu in syaa wa ma antum bimu'jizin. Jadi dua situlah ikhfa syafawi, satu terlepas ya. Mim mati bertemu ikhfa syafawi, ada dengungnya. Mim mati bertemu. Ya nanti ikhfa hakiki. Rumnya ikhfa syafawi. Dua-dua tu dengung. Buat ikhfa ya. Wa ma antum bimu'jizin. Wa la yanfa'ukum nufhi in aradtu an ansaha lakum. Banyak mati tu ya. Tapi nurmatnya izharnya. Wala yanfa'ukum nushi. Ini suat dengan ha ya. Nushi in aradtu an in izhar. Aradtu an izhar lagi. Lalu ansoha lakum adikfa. Jadi tiga-tiga itu yang dua sama izhar. Satu lagi kena tahan sebab nak dengungkan dia. Jangan cepat sangat ya. Tak sama in aradtu an ansah antana. In aradtu an ang jelaskan nun sukun kemudian ifakkan nun sukun yang ketiga. Wala yanfa'ukum nushi in aradtu an aradtu an aradtu an aradtu tu an-nasahalakum terus ing terus kan boleh in kana Allahu yuridu an-yuwiyakum ai jangan tarik benda lain tarik ya saja ai yuwiyakum in kana Allahu yuridu an yuwiyakum terus
huwa rabbukum wa ilaihi turja'un. Am yaquluna iftara. Kul iniftaraituhu fa alayya ijrami wa ana ragu. Wa ana bari'um mimma tujrimun. Ah, dengung ya. Wa ana bari. Wa ana bari'um mimma tujrimun. Wa u panjang ya, betul. Wa u mad badal. Wa u. Wa uhiya ila nuhin anahu. Nah, ngapa longgar nunnya? Itu nun betul tuh, bukan ifa kan, baca penuh. An tambah-tambah lagi wajib gunnah deh. Wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qawmi la illa man yu'mina min qawmika illa min ifa qawmika illa ka lan yu'mina min qawmika illa man qad amana fala tabta'is bima fala tabta'is bima kanu yafta'un yaftalun subhanallah fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Ini satu, tabta'isnya macam ada ke ain dah. Fala tabta'is hamzah is. Fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Wasna'il fulka bi'ak yunina wa wahyina wa la nukha wa wahyina wa la tukhatibni fil lazina zolamu na zolamu. Ya, dua je ya, berhenti dua. Innahum innahum dua-dua dengung. Innahum mu'rafun. Mu'ain. Mu'rafun. Nah, lepaskan mu'ain. Innahum mu'rafun. Ya. Innahum mu'rafun. Okey. Terima kasih, Taza. Sama-sama. Dengung masalah lagi. Tak, mungkin macam dia kena keyakinan tu jugalah. Keyakinan dengan fokus tu kan. Dia macam ragu-ragu tengok ke depan tu kan. Itu yang jadi macam tu dia. Baca tenang-tenang insyaAllah. Ya? Jangan ragu-ragu. Baik. Siapa sebutkan ni? Ya, Ustazah. Oh, Datin Cita sudah. Assalamualaikum, Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Billahi minash shaytanir rajim wa yasna'ul fulka wa kullama marra 'alayhi mala'un min qawmihi sakhiru min qala in taskharu minna fa inna taskharu min kama taskharun fasawfa ta'lamuna man ya'tihi azabun yukhzihi wa yahillu alayhi azabun muqim hatta idza ja'a amruna wa farutan lamane
Hatta dengan idza ja, dengan ja lah ya. Nah, tu dua-dua tu lebih. Hatta tu okey tadi. Yang ja-nya kurang-kurang. Ha. Sepatutnya kan, kalau kita dekat-dekat gini tu ja tu kurang-kurang sama. Ha, sebab dia lebih utama lagi mak wajib kan? Ha, ta itu kalau empat, ja tu kalau boleh lima. Tapi sama pun tak apa sebab dua-dua empat atau lima. Ha, cuma afdolnya lah lebihnya. Ha, yang tak bolehnya kalau dia kurang. yang tadi tu okey lima, tiba-tiba jahnya kurang empat. Ha, tahulah. Kalau empat ni okey juga tadi. Cuma kurang lah dia punya tu kan. Ha, padilat dia tu kelebihannya. Okey. Okey, maksud saya. Hatta iza ja amruna. Masih kurang lagi. Tadi hatta lebih. Hatta iza ja amruna. Hatta iza ja amruna wa farat tanuru qulna mil fiha. Qulna mil fiha min kullin zawjaini isnaini wa ahlak. Wa laka illa man sabaqa alaihi alqawlu wa man aman. وَمَا آمَنَ مَعَهُ إِلَّا قَلِيلٌ وَقَالَ ارْكَبُوا فِيهَا بِسْمِ اللَّهِ مَجْرَاهَا. Masuk tak pelajaran ni kita? Ha, majraha. Apa hukum, nama hukumnya apa? Lupa dah Ustazah. Lupa dah. Nah, yang lain? Majreha Allah ada. Ha, ada catatan kecil di sebelah tu tak? Ha. Ada imalah. Ya? Imalah. Ah, imalah. Ha, bunyi antara atas dengan bawah kan? Ya. Ha. X-ray bunyi A. Majreha. Satu je tak banyak. Ha, jarang-jarang jumpa dia, tu kan. Kita punya mulut tu kena majreha. Majreha bunyi A. Majreha. Bunyi re lah. Majreha. Ya, yang majri pula. Kalau majri di bawah. Majri di atas. Jadi antara kedua tu. Nyengit dia menyerong ke bawah. Eh. Antara atas dengan bawah. Jangan malas. X-ray. Ingat bunyi X-ray. Re, re. Ustazah, kalau tengok YouTube, dia kata kena mulut tu kena... kena... Nyengit. Itu tadi imalah tu diingatkan kan. Majreha kan. Tadi bunyinya mana macam tu kan. Majreha. Kalau dalam qiraat lain banyak. Ya, asalkan ada ya tanpa titik di ujung, sebelumnya ada baris atas, dia akan jadi imalah semua. Nanti kalau dengar orang bunyi bacaan tu, yang pula salah kan dikira lain. Kita jangan baca macam tu juga. Satu je ini yang boleh baca macam tu. Ya? Majreha. Kalau susu ingat bunyi X-ray. Sate. Ya, sate. Ray. Ingat ray senang lah. X-ray kan. Jangan kalah. Majeri, ada kadang-kadang ke I pula begini lah Majera, lagi dah tak boleh. Majeriha. Antara bunyi atas dengan bunyi bawah. Ya, namanya Ima. Ini pun kita jadi zikir kita nak berjalan, nak mulakan perjalanan kan Ustazah? Ya, dia kan doa Bismillahirrahmanirrahim. Kalau dulu sekolah waktu kecil-kecil, sekarang tarikah lah ya. Bismillahirrahmanirrahim wa mursaha. Inna rabbi laghafurur rahim kan. Inna rabbi, selain daripada bacaan bismillah tawakkalna alallah la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ini juga kita baca. Okey. Ada lagi satu apa? Subhanalladzi kan. Kalau nak
alladzi sakharana hadza ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ini salah satunya nak. Eh? Oke. Okay. Saya ulang saja ya. Oke. Okay. Wa qala rkabu fiha bismillahi majraha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibali wa nada nuhum Nuh betul kau sambung wanada sudah berhenti wanada Nuh jadi man arid. Nah, coba cantum balik ada hukum apa situ? Ala apa? Nah, baca aja, baca aja. Di pertemuan dua huruf yang su nahu. Nah. Hunib nahu. Ah iya, hunib. Sepatunya nuhun b. Ah, gimana? Cantik. Nanti anak tarik ba mati. Itu yang huruf mati pertama. Hun ada mati diberi bareba bawah. Ini nama menyambung dua huruf yang mati yang sukun. Wahi ya tajri bihim fi maujin kal jibali wa nada nuhun ibnahu wa kana fi ma'zili ya bunayya kab. Boleh Ustazah itu? Berhenti kab. Ya bunayya rukab. Wa kana fi ma'zili ya bunayya rukabim. Tadi berhenti kan? Tadi berhenti apa dia? Kab. Oke, sekarang timbul hukum bila sambung. Mim. Hukum ba bertemu dengan mim. Kam. Masuk mim. Kam. Nah, nama hukumnya dulu. Idra mutajanisain. Ya, betul. Ha, dari idra mutajanisain. Cuma di sini berdengung. Tempat lain tak dengung. Kebetulan yang dimasukkan itu ba ke dalam huruf mim. Yep. Jadi mim bila bim itu berdabel, dia jadi dengung. Nanti ada sabdu itu. Yep, hukum idra mutajanisain lain tak ada dengung. Ha, kat sini ada dengung. Sebab yang lain tadi kita jumpa dal jumpa ta, ta jumpa dal. Mana ada dal masuk dalam taman ada dengung. Yang ini ada dengung. Apa? Sini yang dimasukkan itu ba ke dalam huruf mim. Mim. Bila ba masuk mim, mimnya jadi double. Bila mimnya di double, maka timbul dengung. Ada hukum dengung. Ah, lain-lain tak ada kan? Jadi ya bunayya rukam. Mana pergi ba? Dari dalam mim. Tadi saja kita berhentikan pada ba. Apa pun bila waqaf pada ba, qalqalah lah. Ada sukun, qalqalah ka ba. Mana tahu habis nafas kita kan? Kita berhenti di situ maka hukum qalqalah ada. Bila sambung maka terjadi hukum idgham mutajam nisain. Nah, yang berdengung pula ya. Okey. Ya bunayya kam ma'ana wa la takum ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabali ya'simuni minal ma'a. Qala la 'asimal yawma min amrillahi illa man rahim. Wahala bainahumal mawju fakana minal mughraqin. Wa qila ya ardu adub. Wa qila ya ardu la'i ma'aki wa ya sama'u aqni'i wa ghidhal ma'a. وَغِيضَ الْمَاءُ وَقُضِيَ الْأَمْرُ وَاسْتَوَتْ عَلَى الْجُودِي حَلَال وَقُضِيَ الْأَمْرُ وَاسْتَوَتْ عَلَى الْجُودِي Tengok dekat ujung ada apa tu?
Sabdu kan? Oh. Nah, boleh tak ya tu jadi mat? Ah, dia tarik dia. Ya, ya. Itu dia pada makrotnya ya. Nah, di. DIY D. Nah, jangan DIY, DIY D. Nah, tarik ya ya. Wa qudiyal amru wastawat 'alal judi. Wa qila bu'dan lil qaumiz zalimin. Wa nada nuhur rabbahu faqala rabbi inna ibni min ahdi. Wa inna wa'daka al-haqqu wa anta ahkamul hakimi. Oke, banyak bertemu dia hukum yang jarang-jarang kita temui di sini ya. Ah, tadi dapat doa, ada hukum apa namanya lagi? Malah, ya. Aku ada hukum idgham mutajanisain yang bila waqaf dia jadi qalqalah, bila didorongkan jadi dengung. Ha, timbul dengung. Kebetulan huruf mim. Yang lain-lain tak timbul dengung sebab tak ada kaitan dengan dengung. Yang ini ada kaitan. Memang semula jadinya dengung, ditambah pula bila double dia atau syaddah dia jadi dengung. Ya, jadi ada hukum dia dengung. Jadi ya, begitu juga dengan apa namanya tanwin bertemu dengan hamzah wa sors. Nanti yang terakhirnya lah yang sebenarnya apa? Bertemu dua huruf yang sukun. Nah, yang mati. Bagaimana cara penyelesaian bacaannya? Huruf mati yang pertama diberi baris. Ya. Nah, baru boleh menarik huruf mati yang berikutnya. Ingat tuh. Jadi matinya tak nampak. Tak ada tanda mati. Cari-cari tanda mati tak ada. Tapi kita tahu di situ ada tanwin. Dan kita tahu dalam tanwin ada huruf yang mati atau huruf yang sukun. Ya. Oke. Okay. Jadi kita sambung bacaan. Siapa siapa? Siti. Siti. Sila Siti. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qala ya Nuh innahu laysa min ahlik. Innahu amalun ghairu salih. Fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm. Inni a'idhuka an takuna minal jahilin. Inni a'idhuka an takuna minal jahilin. Qala rabbi inni a'udzu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun minal khasirin. Qila ya nuhu Ha pedas, tarik ha besar. Dari tekak tengah pergi ke bawah. Huh. Nah, pedas dulu. Baru tarik ha besar. Wila ya Nuh bisalamim. Nah, bilutnya kol-kola. Oh, wila ya Nuh. Huh. Bitu. Wila ya Nuh bitu. Bisalamin minna wa barakatin alayka wa ala umamim mamman ba'ak. Mimman, bar bawah. Wa ala umamim mamman
Sami'at. Oh, berapa dengar tu? Sami'at. Wa ala umim. Umamim. Wa ala umamim. Umamim. Wa ala umamim mim mam ma'ak. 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 Hamaskan kau. Okey. Wa umamun sanumatti'uhum summa yamassuhum minna azabun alim. Tilka min anba'il ghaibi nuhiyaha ilaika. Nuhiha. Hidas. Ha besar. Mat tiga-tiga tu ya. Cuma satu mat jahiz. Ha itu mat jahiz. Tilka min anba'il ghaibi nuhiyaha. Kenapa hiyaha pula? Ya tak, tak hidup. Nuhiyaha. Tiga suku kata. Nuhiyaha. Nuhiyaha. Tilka min anba'il ghaibi nuhiyaha ilaik. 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 Mat apa tu? Mat lin. Mat arit di sumpah. Mat lin. Mat lin. Itulah ada huruf lin. Ada huruf lin kan? Ada iya. Iya. Asalnya ilaika. Cuma ada huruf lin. Ada mat lin. Tapi bila kita wakofkan, huruf akhir dimatikan. Sebelumnya ada huruf lin, maka jadi mat. Di 246 juga sama macam mat'aridnya. Tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaika. Nuhiha. Nah, salah maksudnya. Aduh. Tilka. Astagfirullahaladzim. Tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaik ma kunta ta'lamuha anta wala qawmuka min qabli hadha. Teruskan boleh. Fal ya? Fasbir innal aqibata lil muttaqin wa ila adin akhahum hauda. Huda. Wa ila adin akhahum huda. Qala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh. Ada huruf lin tapi tak boleh jadi mat ya. Woi, kita lama kat situ. Itu apa? Bukan ada kita matikan huruf selepas ya tu kan. Dia tengah-tengah, dia tu ada lagi huruf ujung lagi. Ujung pula ada ujung lagi. Dia tak boleh matikan roh. Jadi, oi biasa je. Ruh. Nah, ruh tarik hak. Ruh. Oi ruh. Dia cuma ada lin aja. Lembut jayanya. Lembut kan. Oi. Dia tak nak. Oi. Oi. Lembut kan. Itulah huruf lin. Apa lagi sekali kah? Qala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh. In antum illa muftarun. Ya qawmi la as'alukum alai ajrah. In ajriya illa ala alladhi fadarani. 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 Ini apa? Okay. In ajriya illa. In ajriya illa ala
الذي فطرني أفلا تعقلون ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء إليكم مدرارا. عليكم samanya mak wajib lebihkan dua ya. Oh. Ambil summa tubu. Wah, itu bukan jais juga. Summa tubu ilaihi yusralis sama. Yursilis. Nah, ambil situ ya. Yursilis sama. Yursilis sama alaikum midraran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin qalu ya quwwatahu Qalu ya Hudu ma ji'tana bi'ajinatin. Qalu ya Hudu ma ji'tana bi bayyinatin wa ma nahnu bitariki alihatina an qawlika wa ma nahnu laka bimu'minin. Lepas ni? Lepas salih ya? Apa? Siti Hawa ya? Okey. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna kulu illa qataraka ba'du alihatina. Ainnya jangan lari ke tempat lain. Illa. Ain tengah-tengah. Illa qataraka ba'du alihatina. Illa qataraka ba'du alihatina bisu. Qala inni ushidu allaha washhadu. Namanya sangat tu berhenti. Berhenti dua je. Washhadu. Dah. Qala inni ushidu allaha washhadu. Ambil washhadu balik, lebihkan dua. Washhadu anni bari'um mimma tushrikun min dunihi faqiduni nijami'an mana Siti? Min dunihi faqiduni jami'an Hakiduni jami'an summa la tunzirun. Inni tawakkaltu ala Allahi Rabbi wa Rabbikum. Rabbikum. Inni tawakkaltu ala Allahi Rabbikum wa Rabbikum. Rabbi wa rabbikum ma min dabb
batin. Ah, itu panjang enam tuh. Ma min da batin illa. Ini ada panjang enam, tarik ba lagi. Ma min, itu dengung ya. Da. Nah, berarti da batin. Ma min da ma min da batin illa huwa ahizum binasiyatiha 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 inna rabbi ala siratim mustaqim fa in tawallaw fa ifa'nya mati betul-betul fa in tawallaw faqad ablaqtukum faqad fa in tawallaw faqad ablaqtukum ma ursiltu bihi ilaikum وَيَسْتَحْلِفُ رَبِّي قَوْمًا غَيْرَكُمْ وَلَا تَدُرُّونَهُ وَلَا تَدُرُّونَهُ شَيْئًا إِنَّ رَبِّي ada ma'asli Inna Rabbi ala kulli shay'in hafiz. Walamma jaa'a amruna najjayna hudan wallazina amanu. وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ بِرَحْمَةٍ مِنَّا وَنَجَّيْنَاهُمْ مِنْ عَذَابٍ غَلِيظٍ وَتِلْكَ عَادٌ جَهَدُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ وَعَصَوْا رُسُلَهُ وَاتَّبَعُوا amra kulli jabbarin anin ada mat wattaba'u amra kulli jabbarin anin wa utbi'u fi hazihi dunya laknatan wa yaumal qiyamah. Dia punya ain tu macam pergi dekat ke tempat kof saya dengar. Laknatan wa yaumal qiyamah. Ha, dekat kof tu naik ke pangkal lidah. Itu jadi kof dah. La'natan wa yaumal qiyamah. Matur qiyamah. Wa yaumal qiyamah. Wa yaumal qiyamah. Ha, dia tekan pangkal dekat. Tekan dekat. Inna adang kafaru rabbahum. Ala buk dan li ading kaum Hud. Hud.
qaumi Hud. Kalau qanah. Wa ila Thamud akhum salihah. Qala ya qaumi abudullah. Malakum. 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 Malakum min ilahin wairu. Ilahin wairu. Nah, jelas lagi. Dia punya izhar kan? Izhar. Malakum min ilahin wairu. Huwa ansha'akum minal ardi wastakmarakum. Wastakmarakum. Dia lari lagi. Wastakmarakum. Wastakmarakum. Marakum. Marakum itu bar. Wastakmarakum fiha. Fastaghfiru summa tubu ilai. Nah, teman-teman. Summa tubu ilai. Summa tubu ilai. Inna rabbi qaribum mujib. Inna rabbi qaribum mujib. Qalu ya salihu qad kunta. Ada qalqala surah qad qad. Walaupun dia kecil qalqala hati lantun juga. Qalu ya salihu qad kunta fiha fina fina marjuan. Tadi maunya mar bar juang ju dari wa kemudian tadi kok ya hakiki marjuan qabla hadza. Qabla hadza atanhana an na'budu ma ya'budu aba'una. Terus. Ma ya'budu aba'una. Ma ya'budu aba'una wa innana lafi wa innana lafi syakkim mimma tad'una ilaihi murib. Ain tu kena tekan lagi. Dia sedengar macam lari ke atas. Dia tekak tengah dekat ha tu. Dia ada tekanan di situ kan. Dia termasuk huruf yang jahar kan. Kita belajar jaya. Ya budu. Ada tekanan kuat di situ. Ya budu. Ada kedengaran dia. Ya. Jelas kedengarannya ya. Abudu la. Hamzah dengan ain pun kena tekan juga dia ada kedengarannya. Hamzah dekat bawah, ainnya dekat tengah. Dekat abu. A'udzu. A'udzu. Hamzah. Hamzah. Ain. Sialihkan dia ya. Jangan ditekan benda yang sama, tempat yang sama. Okey. Terima kasih. Sama-sama. Siapa lepas ni? Kamaria ya? Kamaria ada kan? Ustazah. Ada. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin. Bayyinatin. Tak panjang nanti pendek. In kuntu ala bayinatim. Bayinatim min Rabbi. Wa atani minhu rahmatan. Minhu rahmatan. Wa atani minhu rahmatan faman yansuruni minallah in asaitu fama tazidunani ghayru tuhshir Ghayrat tahsir. Sebab tu ada huruf tebal situ kan. Jadi kadang kan sini tu terlari di sikit. Waya khawmi hazihi Naqatullahi lakum ayatan. Fazarbuha ta'kul fil ardillah. Fi ardillah. Wala tamassuha bisu'in faya'uzu. Uzakum azabun qarib fa aqruha fa qala taman panjang ya ha tadi panjang ada alif tapi la tak mau panjang fa qala tamattu kita tengok ujung ya kalau panjang lama ada mat tak ada panjang cepatkan. Faqala tamatta'u fi darikum talasa ayyam. Salasata ayyam. Mungkin tak nak panjang dia kata. Salasata ayyam. Salasata ayyam. Tak boleh panjang dekat ta ya, tak ada mat kan? Bila lama situ jadi mat. Zalika waqdun al-ghairu maqzub. Falamma jaa amruna najjayna salihan wallazina amanu ma'ahu. Ma'ah. Itu kata boleh guna tanda panjang ketika wakaf ya. Ambil. Allazina amanu. Ambil wakaf tu. Wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa min khiz. Wa min khiz yaw. Ya bawah, ya atas, hari wa. Wa min khiz yaw. Wa min khizyi yawmi izis. Khizyi yawmi iz. Mati kendal. Khizyi yawmi iz. Okay. Inna rabbaka huwal khawmi. Tangan panjang. Rabbaka huwal. Innaka rabbaka.
rabbaka huwal qawwam. Mana ada kanya? Inna rabbaka huwal. Inna rabbaka huwal qawwil yul azir. Huwal qawwiyul huwal. Huwal qawwil. Qawwiy. Huwal qawwil. Jangan kau, tamu dari wau tak ada sabdu. Oh, qawwiy. Huwal tarik lam. Kau sendiri, wi tarik ya. Qawwiyul. Ah, wi baru tarik ya. Huwal qawwiyul azir. Qawwiy. Tarik ya, bukan qawwil. Kalau qawwil tarik lam. Qawwiy. Qawwiy. Ah, qawwiyul azir. Ah, kita kena tengok apa yang kita tarik. Ah, kalau bukan lam jangan bunyi lam. Wa ahazal lazi wa akhadhal lazi nazallamus syai'atus. Dha sendiri jangan tarik lam. Zalamus syai'. Zalamus syai'at. Soi atas ya. Soi tarik ya. Soi. Ah, Zalamus syai'atu fa'asbahu fi diyarihim. Fi diyarihim jatimin. Ka'allam ya. Nufiha. Ya now ya tari roy ya na tari wow now ya now. Ka alam ya nufiha. Now. Mana ya. Ada nu? Now ya now. Ka alam ya now. Ah satu ambil. Ka'allam ya'nau fiha. Okay. Ala inna samuda kafaru rabbahum. Okay. Ala bu'dan litamud. Li samud. Ada benda yang tak sebut ini sebut tak ada kat situ kan. Ala bu'dan. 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 Dari ain. Bu'dan. Ala bu'dal litamud. Walaqad ja'at rusulana ibrahuna. Satu-satu jangan lompat-lompat dia nanti tak tersebut yang ada. Walaqad ja'at rusuluna. Walaqad ja'at rusuluna Ibrahim bil Haro dengan hi panjang Ibra ulang Ibrahim bil Hinya panjang ke pendek coba tengok Ibrahim bil Hanya panjang ke pendek panjang dua tuh panjang Ibrahim panjang kan Ibrahim bil busra Qalu salama. Qala salamu fama labitha labitha saja. Labitha an. Nah, dia tak ada tarik hamzah kan? Labitha an. Apa bi tak ada bi. Bawah bi. Labitha. Fama labitha an ja'a bi'ijlin hanith. Falamma ru'a aydihum la Kenapa tak baca ya? Aydiyahum. Falamma ru'a aydiyahum la tasilu ilaihi nakirahum ilaihi nakirahum dengan na tak panjang huruf pendek ilaihi nakirahum wa aujasa min
wa aujasa minkum khifah. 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 Qalu la tahu. Coba tengok lu, macam mana lu, ada apa itu? But. Qalu la taf. Tahaf. Tahaf. Qalu la tahaf. Ya, apa lu pendek? Qalu dengan lu, dengan aku panjang dia punya. Qalu la tahaf inna ursil. Wana tu lagi lah panjang pada. Inna ursilna ila qaumil lut. Qaumil lut. Qaumil lut. Jangan mil, tak nak tarik lam. Tak ada sang. Qaumil lut. Mi, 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 mi. Mi. Ah. Qaumil lut. Ada mil-mil tak nak lah. Tak nak tarik lah. Mi. Milut. Kaumilut. Lutok. Lutok. Wamra'atuhu qa'imatun. Ada banyak ma. Wamra'atuhu qa'imatun fadahikat. Pendekkan tu. Fadohikat. Pendekkan tu. Fadohikat. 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 Jangan tarik kaf. Kaf ada sa'du. Hi je. Fadohikat. Fadohikat. Fabasharunaha bi ishaq. Qawamin pendekkan ko bi ishaq qawamin waro'il ishaq yaqub wa min waro'i is ishaq yaqub kita tengok betul-betul terpanjang pendeknya. Wa min waro'il ishaq. Apa pertama itu? Ada il. I sendiri ya? Is. I is. I-nya cepat. I is. Hamzah bawa I. Hamzah bawa I tarik sin. I is. Ro'i is. Wa min waro'i ishaq yaqub. Oh, panjang ke pendek? Ha-haq yaqub. Itu dia ya. Slow-slow sikit, jangan laju-laju. Nak tengok panjang pendek tu, tak boleh laju-laju. Terima kasih, Ustazah. Okay, sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siapa lagi? Belum? Habis. Sahara tak ada lah? Tu nampak dia punya tu dah ada tapi tak ada orangnya. Ada? Ada. Okey, Sarah. Bismillahirrahmanirrahim. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qala ya wailata a'alidu wa ana ajuzun wa hadza ba وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب قالوا Jabina min amrillah. Hukumnya berhenti tu? Amrillah. Apa hukumnya bila berhenti? Ma'arif hukum. Mana boleh tak ada maknya? Qalu ata. Lebihkan. Qalu ata jabina min amrillah.
Ilaina min amrillah. Rahmatullahi wa barakatuhu. Alaikum ahlai bait. Ahlal. Rahmatullahi wa barakatuhu. Alaikum ahlal bait. Baik, hamasnya mana hamas? Ahlal bait. Atullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Innahu hamidum mahid. Falamma zabaha. Falamma Zahaba zahaba an Ibrahim ar-rawhu wa ja'at ul-bushra wa ja'at ul-bushra ja'nya mak apa tu mak wajib ah, tak mau dua saja ja'at Al-Bushra yujadiluna fi qawmilu. Ah, kol-kolahnya kenapa tak lantun? Oh, ini lagi terutamanya toh. Wajat Al-Bushra yujadiluna fi qawmili. Qawmilu. Apa dibaca itu? Wajat Al-Bushra yujadiluna fi qawmilu. Lutuh. Al-Bushra yujadiluna fi qawmi Lut. Inna Ibrahim mahalimun awwahumuni. Ada idom, mana idomnya? Inna Ibrahim malahalimun awwahumuni. Lahali, lahnya tadi tinggal. Inna Ibrahim lahamimun lahali. Lahalimun Inna Ibrahim lahalimun awwahumuni. Banyak orang tertinggal ya. Lahalimun. Inna Ibrahim mahalimun. Inna Ibrahim mahalimun. Inna Ibrahim mahalimun awwahum munib. Ya Ibrahim, a'rid an hada. Innahu qad jaa amru rabbik. Wa innahum atihim azabun ghairu mardud. Wa lamma jaa'at usulunalu jahnya mak wajib 45 walamma ja'at usulunalu tansi abihim wadaqa bihim zara'a si mak wajib tu si abihim wa daqa bihim zar'an wa qala hadha yawmun asib.
وجاءهم قومه يهرعون إليه ومن قبل ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد قالوا يا لوط إنا رسل رب لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا تلتفت من الليل ولا يلتفت من الليل فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح تبهو بقريب صدق الله العظيم. Ah, muka tak nampak tu, bacanya sangkut-sangkut tu. Apa tu? Tak tahu, baris lari. Ah, banyak lari barisnya. Okey, kita tajuk lepas ni ya. Ya, ya, Ustazah. Okey, sekejap ya, saya nak tengok anak nak tolak sekejap ya. Okay. Buka dulu muka surat yang ni ya. Pasal tanda-tanda tu ya? Iya, iya. Sekejap ya, boleh ya? Boleh, Ustazah. Silakan. Muka surat berapa tu? Sekejap.
Nak tanda dulu. Oh. Last. 2, 3, 1. Nak tanda. Baju it. Tajwid. Yang tu kat yang apa tu? Istilah tanda-tanda bacaan eh? Usman ni. Muka surat berapa ya? 102 ke? 101 kot. 102, 102. Tanda kepala huruf kha tanpa titik. 101 ke? 102. Oh, 102. 102. Nombor 5 ya? Empat ke lima. Huruf yang tidak bertanda sukun. Huruf yang tidak bertanda sukun. 101 lah kalau gitu. 101 lah. 102. Ada yang satu, ada yang dua. Ada satu. Kita confirm ya masa bulan puasa nanti satu kumpulan ya kita ni? Ya. Yeah. InsyaAllah. Buku yang sama. Kenapa pergi mana balik? Mana dah utut? Jangan dulu banyak-banyak. Kita tak boleh baca. Malik dah utut. Game satu. Tengok. Okey. Dah anak tu nak balik Rauh tu yang. Oh, okey. Selamat jalan. Okey, hantar dia sejak pintu, tutup pintu. Ustaz tak ada ke kelas. Oh. Baik, tanda-tanda yang berikutnya ialah kita muka surat 103 dah belum ya? 02. 102 tu sampai ya. Itu mengenai idgham, tanda-tanda idgham. Idgham ya, tanda-tanda idgham nafis dengan idgham kamil. Ha. Itu sabdu ya, tanda yang ada sabdu dengan tanda yang tak ada sabdu ya. Tanda sukun tapi tak ada tanda sukun. Okey. Yang pertama dia ada tanda sukun tapi tak ada tanda sukun. Dia sukun tapi tak ada tanda sukun. Selepasnya ada huruf bertanda sabdu. Satu lagi tanda sabdu. Ha, menunjukkan apa tu? Idgham apa? Idgham kamil. Ya, kalau ada sabdu idgham kamil. Tak ada sabdu idgham nafis. Ha, tu maknanya. Boleh faham tu ya? Tanda-tanda itu. Ha, maknanya kalau dengan zahirnya lah bila nampak kita ada hukum idgham ya. Hukum huruf mati tak ada tanda mati. Lepas tu ada huruf sabdu. Ha, masukkan aja lah penuh. Ha, jangan ada bunyi lagi huruf yang tak yang mati tersebut. Yang pertama tu tak ada bunyi langsung. Ya, yang keduanya huruf sukun
Tapi tanda sukun, tak ada tanda sukun. Selepasnya ada huruf berbaris, tak ada sabdu. Nah, idgham juga. Tapi namanya idgham naqis. Maknanya tak penuh lah tu. Kalau tak ada sabdu, tak penuh masuknya. Ada sabdu, penuh masuknya. Ya, itu sebagai tanda. Tapi bila dah tahu kita kaedah hukumnya, senanglah ceritanya. Ha, tak bertanda pun dia, kita dah boleh baca dengan betul. Ya. Okay, kemudian yang muka surat 103, huruf mim kecil. Ha, rasa semua kita dah kenal. Ya. Ha, cuma kadang-kadang kenal-kenal masa baca teranggar juga. Ya. Ha, tanda tersebut kita tak perasan kadang-kadang tanda apa dia. Ya. Huruf ini menggantikan baris yang kedua bagi tanda baris dua. Huruf mim kecil itu menggantikan baris yang kedua bagi huruf yang berbaris dua. Apa maksudnya? Baris dua tu tanwin kan? Ha, bila ada benda ni, barisnya tinggal satu. Ha, mana pergi satu lagi? Dah ditukar kepada mim. Ha, baris kedua tu kan bunyi nun kan? Ha, dah tukar jadi mim tu maksud dia. Ha, jadi baris huruf ini adalah menggantikan baris yang kedua bagi huruf yang berbaris dua. Ha, barisnya tinggal satu je lagi ya. Atau terletak di antara huruf nun sukun. Ha, satu lagi. Tadi baris dua kan? Ha, diletakkan di atas nun yang sukun. Kalau nun itu nun sukun lah ya. Ha, kalau nun tak sukun, tak ada nun sukun. Begitu juga dengan tanwin tadi kan. Tanwin kan nun sukun juga asalnya. Ya. Ha, jadi dia selalu berada di kedua-dua tempat ini. Kalau baris dua tu, baris duanya tinggal satu. Ha, satu lagi digantikan dengan mim. Kalau nun sukun, diletaknya di atas nun tersebut, mim kecil tersebut. Ya. Sebagai pengganti nun sukun. Ha, apa gunanya? Sebagai pengganti. Ha, pengganti untuk nun sukun. Ya. Ha, kalau dia nun sukun lah. Kalau ditanwin, pengganti tanwin. Maknanya dia ganti daripada baris nun tadi. Baris N tadi. Ha, bunyi nun tadi. Ha, itulah gantinya dengan mim. Ya. Sebagai pengganti nun sukun, jika huruf berikutnya adalah ba. Ha, kalau bukan ba, tak ada dia. Ha, ya. Kalau bukan ba, dia tak ada. Ha, kemudian yang tidak bersabdu. Ha, tak ada sabdu. Ha, kalau ada sabdu, tentulah bunyi ba jadinya. Tidaklah bunyi mim. Ia menunjukkan pertukaran, dengar tu, pertukaran tanwin atau nun kepada mim. Ya, penukaran bunyi nun sukun ataupun tanwin. Ada lagi tak bunyi nun sukun dengan tanwin? Tak ada. Dah ditukar kepada apa? Kepada mim. Ya. Yang dinamakan ya kepada yang dinamakan ikhlaf dalam ilmu tajwid. Balik situ juga ada dia. Jadi dia nak menerangkan sajalah, menambah pengetahuan kita tentang hukum-hukum nun sukun dan tanwin, yaitu ikhlaf ya. Jadi maknanya sini, apabila nun sukun atau tanwin bertemu dengan ba, hukumnya adalah ikhlaf. Ikhlaf. Apa makna ikhlaf? Menukar nun kepada mim. Menukar bunyi nun atau tanwin kepada bunyi mim. Dia bunyi mim. Okay. Berapa huruf ikhlaf? Satu. Ikhlaf ada satu. Apa lagi ke hafal? Cuma kadang-kadang tu lupa je ya. Dah hafal masa kita baca lupa pula kita ya. Okey, jadi itulah sekat selalu. Nasib baik dia banyak jumpa dalam Quran ya. Ada juga, dia ada hikmahnya, banyak hukum tu dalam Quran ya. Diulang-ulang juga, lupa, ingat balik, lupa, ingat balik. Insya-Allah. Okey, kemudian dia untuk perhatian. Kita kena ingat juga dia kata. Perbezaan mim ini dengan mim yang satu lagi. Nampak apa beza mim itu? Kecil dulu. Mim tu berhenti. Bentuk mim lain. Bawah. Tak, bentuk tulisan dulu tengok. Apa beza dia?
Satu ekor ke bawah. Satu ekor ke bawah. Satu lagi? Ekor ke kiri. Ekor ke samping. Maknanya kalau ekor ke samping itu tanda berhenti. Berhenti. Nah, boleh berhenti. Mana yang kita pelajari yaitu mim kecil tanda berhenti kan? Tanda wakof kan? Wakof apa yeah. namanya? Tak ingat. Wakof tam. Wakof tam sudah. Ya tam atau wakof lazim. Ah. Dua-dua tam dengan lazim tu mim ujung dia. Apa? Dia ada banyak lagi nanti. Ya Allah kita ulang asal jangan boring lah dia. Boring tahu sazahnya situ jadi ulang-ulang. Saya tahu sebab saya ulang-ulang tu adalah sebab itu. Kalau tidak lagi mengajar lagi asingnya aja pernah ya macam tu kan. Nah, tu. Jadi tapi kita tak boleh macam tu ya. Kita kena inilah dia ilmu ya. Ilmu kena diulang oh. Ulang dan diamalkan. Okay. Ustazah, ilmu tajwid ni saya realise yang kalau saya tinggal sekejap je tak ingat hukum tu, bila ustazah tanya balik, Allah nak mengingatkan apa benda? Iyalah. Tahu tapi tak reti apa hukum, tak ingat. Itulah sebabnya itu perlunya seorang-seorang menyebut hukum itu sebaris menjadi kalau boleh setiap ngaji tu. Tapi kita tak ada masa. Bila ada tajwidnya, tak ada masa. Bila tak ada tajwid nanti, dah habis tajwid ni, memang kena seorang-seorang tu sebarang. Kurang-kurang sebarang. kalau dia seorang lagi, boleh satu ayat. Satu muka pun kadang-kadang. Ya. Kalau yang ni boleh kita seorang-seorang jadi. Tapi orang sebarang lain, orang lain dia dengarlah. Satu muka juga akhirnya kan. Ya. Nanti dia begitulah. Jadi dengan cara menyebut berulang-ulang tu lah maka kita ingat. Betul kan? Mana menyebut amal juga. Membacanya pun amal juga. Dua-dua itu amal. Jadi sebut-sebut. Kadang-kadang kita tahu apa nak tersebut tu tak boleh. Kata orang kata masa dulu nyambut sesuatu tu yang penting kadang-kadang rasa kelu lidah kan. Nak sebut bukan main tadi nak menyebut lancar. Itu dah nak menyebut tu hilang semua. Sebut. Macam saya rasa, je. Barulah macam kita rasa. Jadi, umur itulah kena. Sebabnya. Bila kita ngaji seorang-seorang pun kat rumah, janganlah kita sebut dalam hati. Kadang-kadang kita sebut dalam hati, tak. Jangan. Betul. Ni, mun mati bertemu ba' o iklab. Mun mati bertemu ya idwa ma'al gunah. Sebutkan. So, apalagi dalam bahasa Arab kan? Bahasa Melayu kita sebut. Kita sebut dalam bahasa Arab. Lagilah kita nak selalu menyebut-nyebutkannya. Supaya lancar. Okey. Dia balik ambil telefon awak. Telefon saya. Okay, ya. Dia ambil telefon. Contohnya. Dari kiri ya. Alimun itu asalnya baris dua di depan. Ya. Okey. Mana pergi satu lagi baris? Ganti dengan kepada mim. Dah diganti dengan mim kecil tu. Jangan kita ingat satu di baris dia. Asalnya dua. Dah ditukar kepada mim. Kan selalu kita baca ragu kita tak ingat ada apa jumpa apa, kita tak tahu tanwin jumpa apa, nampak tak nampak ada tanwin kat situ, memang nampak tanwinnya tak nampak tak nampak tanwinnya, memang tak ada lagi apa lagi dekat ujung-ujung, selalu dekat ujung surah tu, perhatilah ustazah kenapa dia kecil kat sini, apa kena mengena dengan yang lain, dia ada kaitan lah, maka ada iklab dekat situ, habis dia tak jumpa apa-apa, cuba tengok selepasnya ada apa? Ada bismillah rupanya. Ada bismillah. Bismillah itu pangkalnya ba kan? Mananya situ ada tanwinnya dengan ba. Kenapa pula diletak situ ikhlab? Kan dia tak sambung. Itu kalau baca sambung. Kan orang kalau baca antara basmalah dengan basmalah orang sambung selalu kan? Sambungnya jadilah ikhlab. Kalau tak sambung tak jadi ikhlab. Macam ni juga. Di sini pun kalau tak sambung tak ada ikhlab. Ikhlab hanya terjadi ketika baca sambung. Asalnya kat sini alim. Nampak tu? Matikan dia. Jangan alimu pula, alimum pula kita baca. Alim, matikan tanwinnya. Maka alim bunyinya. Mana ada tanwin kat situ ya? Okey. Kalau sambung, asal bunyinya alimun bertemu dengan ba, maka terjadilah hukum iklab. Bila terjadi hukum iklab, tukar bunyi nun mati atau tanwin. Sini tanwin lah. Yang mana asalnya bunyi nun,
yang mati ditukar kepada bunyi mim. Nah, jadi ali mum. Nah, ali mum. Nah, jangan mun lagi. Nah, ali mun. Kemudian diciklap, didengung, dengungkan. Ali mum. Nah, tukar ya, dengungkan. Bil muttaqin. Nah, jangan alimub. Tak boleh juga. Kalau alimub jadi apa hukumnya? Masuk ke lembah. Kalau masuk tu hukum apa tu? Izhar. Mim is izhar. Mum, mub, mub, mub. Dia mub. Mub. Alimub. Ah, dia masuk dalam lembah. Kalau masuk tu itu hukum lah. Oh. Salah ke betul? Salah ke betul? Salah. Salah lah. Ah, ini bukan idgham. Kalau alimun jadi izhar, ini bukan izhar, ya. Hmm. Okey, balik kepada ulang kaji juga lah ni. Okey. Balik kepada tanda tadi balik. Tanda balik ya. Ah, tanda tadi mun menjadi mum. Apa susahnya, dah senang, dah siap dah. Apa yang tertera di situ itulah yang kita sebutkan. Ah, bagi yang lupa pula hukum, ah, tengok wajah ada mim kecil. Alimum. Wah, bunyi mim. Ya? Okey, boleh? Ha, mana yang tak ingat dia belum belajar ya? Saya belum belajar ikhlas pun boleh jadi panduan juga di sini. Ya? Alimum bil muttaqin. Okey. Kemudian yang kedua. Coba baca satu-satu. Kiro. Apa bunyinya? Asalnya. Kiro. Min. Angin kan ada baris dua, mana ada tanwin ya? Tanwin. Ya, baroroh ya. Barorotin. Okey. Dah terjadi hukum ikhlab, maka ada tanda mim ke mim kecil. Coba bunyikan. Kiramim barorotin. Ya, kiramim baroroh. Mim baroroh. Kiramim baroroh. Ya, okey. Betul. Jangan baca kiramin lagi. Ya? Nah, itulah gunanya mim kecil. Dah ada je lah dibantunya kita dah memberi tanda. Ya. Ha, bila dibanding dengan yang tak ada tanda langsung, kita kena fikir sendiri, kena cari sendiri. Ha, ni lagi mudah kan? Ha, tak ingat pun dia ikhlas, dah boleh dia baca dengan betul. Betul tak? Tengok betul baca. Tanya hukumnya, lupa ya. Ha, alhamdulillah ada juga lah betul baca. Tengok dengan melihat tanda. Okey. Wabaron, wabaron asalnya bari dua di hadapan, kedua di atas, di atas, di atas, di atas. Ron, ro dua di atas, ron. Ya. Nah, mana satu lagi? Mim. Mana satu lagi? Ditukar kepada. Kepada mim. Mim. Okey, bunyi bacakan. Wabaron biwalidai. Ya, wabaron biwalidai. Ya. Okey, sebelah kanan pula nun mati. Ah, ini bukan tanwin lagi, nun mati, tapi hukum sama kan, nun mati ya, tanwin sekali. Nun mati. Ah. Ya, ada tanda di atas nun, ya. Di atas nun mati ada tanda mim. Waman asalnya. Nah, coba bunyikan. Waman balau. Ya, waman balau. Man balau. Nah, dia kalau kita ikutkan di buku kita ni, bunyi mim itu tidaklah berat sangat. Jangan jadi mim geram ya. Wa mam, tekan kuat-kuat ya. Wa mam, wa balau. Balau. Tapi jangan pula terkilan bila ada dengar nanti pendapat lain. Ha, dibaca dengan penuh mim itu ya, dengan ketat ada juga ya. Ha, tapi pendapat yang kita pelajari yaitu dilembutkan mimnya, diringan. Diringankan ya. Ustazah, ada yang baca mim tu macam biasa, macam mam. Ya, ada. Pasal ada satu ada pendapat. Oh, ada. Kalau yang daripada dunia, bahas satu pendapat barulah. Dengar-dengar ya. Ada juga. Memang. Dia ada dalil tu ya. Ha, ada dalil. Tapi kalau waktu tilawah-tilawah, bila kita tengok pandang mulut, tak ada pun mim geram. Mim biasa, mim ringan aja. Ha, jadi yang masyur, lebih masyur lagi lah yang ringan lah. Sebab dia bukan mim aslinya. Tukaran aja. Okay, yang terakhir. An-ba-u. Nah, an. Nah, di atas apa dia? Atas nun. Nun mati. Atas nun. Nah,
selepasnya ada berubah mati di ada bunyi mim ya. Coba baca kan? Amba. Ya, matikan hamzah. Nah, u-nya kalau berhenti matikan hamzahnya. Ba. U. Ya, mana boleh u lagi? Huruf akhir. Kalau mati habis. Oh, harit disu. Disukun. Nah, itu jadi dua lah. Ikhlas dan mat harit disukun bila berhenti. Kalau tak berhenti, mat wajib. Mak wajib. Ha. Cukup itu ke? Takut. Ajar Rozia nak pakai ke lain? Okey. Ajaran dia nanti ya. Okeylah. Kita sambung lagi lain kali ya. InsyaAllah. Ini ada tanda hari ini ya. Maksudnya bawah ni pun panjang sikit dia. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabi Al-Karim. Nahmu ala dhalika minasyahidin wa syakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. اللهم ادفع عنا الولاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن في بيتنا خاصة ومن بلدنا عامة إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم يسر لنا أمورنا وحصل مقاصدنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أمين أمين. Ya, waminkum taqabbal ya karim. Terima kasih Ustazah. Ya, sama-sama. Terima kasih Ustazah. Terima kasih Rozi.